Dan sekali lagi kesebelasan utama pasukan Sabah FC Malaysia masuk ke padang menghantar bola. Ini yang saya katakan, kalau di atas kertas Dominic Tan berada di atas, sebenarnya mereka bermain empat di bawah. Dominic dan Jackson bergandingan. Dominic menghantar, cari ke depan, memberi bahaya kepada pasukan Sabah. Dominic kembali kepada Alex, peluang kepada pasukan Kedah dan dikeluarkan oleh Dominic. Kepada Arif Farhan, menghantar ke tengah. Ronald Ngawanjar, lontaran ke dalam. Rizal kepada Dominic. Pada Azam Ronald Ngawanja, satu hantaran yang cukup menarik. Adakah akan membuat percubaan? Dikeluar ke belakang. Rawilson Batuel kepada Dominic Tan. Boleh saya katakan setakat 16 minit ini agak seimbang, walaupun Sabah FC banyak sar mungkin. Dominic Tan bermula daripada bawah, mencari larian rakan di hadapan. Amri Ayat mencari larian Ronald. Cantik peluang bagi pasukan KDA. Namun Dominic Tan berjaya membaca keadaan. Hantaran ada Jackson. Walaupun pressure cuba dilakukan oleh Syafiq Ahmad sebentar tadi. Taiki ke belakang kepada Dominic Tan. Dominic ke depan mencari Umaring Bacok. Kawalan-kawalan. Ah, cantik hantaran. Namun Khairul Fahmi cari siapa di hadapan. Mencari Pak Tesu. Pak flick yang dilakukan kepada Umay. Namun terlepas. Wah, satu pertahan. Seorang pertahanan. Tak apa. Macam itulah. Cross ke tengah. Dikeluarkan oleh Darcy Marcel kepada Dominic Tan. Nyepak ke depan, dikeluarkan oleh Jang Suk Won. Pengadil belum meniupkan whistle. Tamat. Mungkin membuat satu tackle. Dan Dominic Tan mengeluarkan Borsel. Mengantar ke tengah. Dikeluarkan oleh Dominic kepada Kaipan. Dominic Tan berada di situ kepada Pak tengah bersama Syafiq Ahmad. Darcy menghantar ke tengah mencari Ronald. Saya pasti peluang bagi pasukan Kedah. Khairul Fahmi. Jaringkan oleh Amri. Adakah kita akan dapat menyaksikan di minit ke-81? Mungkin. Namun kesilapan, peluang bagi pasukan Kedah. Diselamatkan oleh kanan. Rizal Ghazali masih berada di situ. Itu cuba untuk membayangi Pak Ronald. Dan dikeluar untuk memenangi bola tersebut. Gerald berada di situ. Dipersalahkan. Tamat permainan. Pasukan Sabah FC berjaya.